السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur wa ta'ala, salawat dan salam junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita akan kembali meneruskan atau melanjutkan kajian kitab kita tentang tasawuf daripada dua kitab. Yang pertama adalah kitab Haqa'iq Anit Tasawuf dan yang kedua adalah kitab Mi'rajut Tasyawufi ila Haqa'iqit Tasawuf. Kita akan mulakan dengan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'a awliya'illahi salihin fid darain Allahumma amin. Muka surat 162. Qal wal khulasatu yufhamu mimma sabaqa anna harakata fi dhikri mubahatun syar'an. هذا بالإضافة إلى أن الأمر بالذكر مطلق يشمل جميع الأحوال. فمن ذكر الله تعالى قاعدا أو قائما أو جالسا أو ماشيا متحركا أو ساكنا فقد قام بالمطلوب ونفذ الأمر الإلهي. فالذي يدعي تحريم الحركة في الذكر أو كراهتها هو المطالب بالدليل لأنه يخصص بعض الحالات المطلقة دون بعض بحكم خاص. وعلى كل فإن غاية المسلم في دخوله حلقات الذكر حلقات الأذكار قيام، وإن الحركة في ذلك ليست شرطا ولكنها وسيلة للنشاط في تلك العبادة وتشبه بأهل الوجد إن صحت النية. فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام فلاح. Masih menjelaskan tentang bergeraklah dalam berzikir. Apa hukum dia? Di sini beliau menyimpulkan atau membuat satu kesimpulan tentang hukum berzikir sambil bergoyang macam ini. Bergoyang ataupun bergerak. Pergerakan dalam berzikir. Difahami daripada apa yang telah diperkatakan bahwa pergerakan semasa berzikir adalah suatu perkara yang harus atau jaiz, mubah dalam bahasa Arab di sisi syara.
Tambahan pula suruhan berzikir dalam ayat tersebut adalah mutlak. Nah, ketika mana suatu ibadah itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam perintah mutlak, maka seseorang tidak boleh membatas-batasi daripada amalan tersebut. Seperti mana yang telah saya terangkan bahwa ibadah terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah al-ibadatul mutlaqah dan yang kedua adalah al-ibadatul muqayyadah. Ibadah yang mutlak yaitu ibadah yang tidak terikat oleh rukun, syarat, demikian juga waktu, tempat, jumlah dan kaifiat. Manakala al-ibadatul muqayyadah atau ibadah muqayyad adalah suatu ibadah yang mempunyai batasan-batasan tertentu. Ketika seseorang menukar ibadah mutlak, dia ubah menjadi ibadah muqayyadah atau ibadah muqayyadah menjadi mutlak, maka itulah hakikat daripada bid'ah. Bid'ah ialah memuqayyadkan ibadah-ibadah yang mutlak ataupun memutlakkan ibadah-ibadah yang muqayyadah. Itu bermakna bahwa seorang yang membid'ahkan atau mengharamkan berzikir dengan cara bergerak atau bergerak dalam berzikir dan mengatakan itu adalah bahagian daripada bid'ah, maka hakikatnya mereka lah yang tergolong sebagai ahli bid'ah. Sebab seperti yang sedia kita maklum bahwa zikir ini merupakan satu di antara ibadah yang mutlak. Ketika mana mereka mengatakan adalah ibadah yang tidak boleh dilakukan sesuai dengan apa yang kita inginkan dengan mengatakan bahwa ibadah zikir ini adalah ibadah muqayyadah, maknanya dia telah melakukan perkara yang bid'ah. Sebab memuqayyadkan suatu ibadah yang sifatnya mutlak. Ia mencakupi semua keadaan. Berzikir ini mencakup semua keadaan. Sama ada kita berdiri, berjalan, Siapa yang berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala, sama ada ketika duduk, berdiri, tetap, berjalan, bergerak atau diam, maka sesungguhnya dia telah melakukan apa yang dituntut dan telah melaksanakan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Janji berzikirlah kan. Berzikir. Dalam keadaan bergerak, dalam keadaan menari, seperti mana yang selalu kita tengok kan, kayak video itu. Tarian sufi kan. Macam yang diajarkan oleh Sayyidil Imam Jalaluddin Ar-Rumi, berzikir sambil menari, tak ada masalah. Sebab zikir ini merupakan satu di antara ibadah yang sifatnya mutlak. Masuk daripada mutlak adalah tanpa adanya batasan. Kita nak berzikir sambil berzikir sambil menari, sambil melambai-lambai, tak ada masalah. Lambai Allah, Allah, tak ada masalah. Sambil berlari pun misal tak ada masalah. Janji berzikir, yang masalah itu tak berzikir langsung, kan. Jadi ada orang yang sibuk menuduh orang lain dengan mengatakan bid'ah dengan tujuan agar manusia ini lalai daripada Allah, tidak melakukan zikir kepada Allah, maka itu adalah bid'ah atau hakikat bid'ah yang sebenar. Ketika mana seorang mencoba menghalangi orang lain untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa man adlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha." Ayat ini menjelaskan bahwa betapa zalimnya orang yang menghalau seorang daripada masjid untuk melakukan zikir. Demikian juga mengatakan bahwa zikir secara berjamaah di masjid itu hukumnya bid'ah. Ada yang mengatakan haram, demikian juga yang lainnya. Maknanya dia telah melarang atau menghalau seseorang daripada suatu ketaatan, dan itu dikira sebagai satu di antara bentuk kezaliman yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata beliau, فالذي يدعي تحريم الحركة في الذكر أو كراهتها هو المطالب بالدليل لأنه يخصص بعض الحالات المطلقة دون بعض بحكم خاص. Kata beliau, orang yang mendakwa pergerakan semasa berzikir adalah sesuatu yang haram atau ditegah, maka dialah yang dituntut untuk mengemukakan dalil, kerana dia yang mengkhususkan setengah keadaan yang mutlak tanpa setengah yang lain dengan hukum yang khas. Jadi kita boleh meminta kepada orang-orang yang mengatakan berzikir atau bergerak sambil berzikir itu adalah bid'ah,
meminta kepada mereka agar mengemukakan atau memberikan dalil kepada kita, bagi hujjah lah. Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Burhan, penerangan kepada kita. Adakah ayat yang melarang ataupun hadis yang mengharamkan seseorang berzikir sambil bergerak atau menari? Ya, dia orang tak mampu sebab memang dia orang tak jumpa satupun dalil yang mengharamkan seseorang itu berzikir sambil bergerak ataupun menari. Tak ada dalil yang mengharamkannya. Tetapi disebabkan karena kedangkalan akal mereka, kedangkalan ilmu mereka, sehingga membabi buta mengeluarkan satu hukum yang pada akhirnya akan mempermalukan diri mereka sendiri. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Seterusnya kata beliau, wa ala kullin fa inna ghayatal muslimi fi dukhulihi halaqatiz zikri atau halaqatil azkar qiyamuhu bi ibadatiz zikri wa innal harakata fi dzalika laysat syartan walakinnaha wasilatun lin nashati fi tilka al ibadah wa tashabbuhun bi ahli al wajdi atau bil ahli wajdi in sahhatil niyyah fatashabbahu illam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bil kirami falah. Walau bagaimanapun, tujuan seorang muslim menyertai halaqah-halaqah atau majelis-majelis zikir adalah untuk melaksanakan ibadah zikir. Tujuan kita berzikir. Ya kan? Tak kiralah dalam keadaan berjamaah ke, individu ke, dalam keadaan berdiri, berbaring, ya kan, duduk, bergerak, diam. Tujuan kita satu je, nak berzikir kepada Allah. Adapun kaifiyat itu terpulanglah kepada kita, mana yang lebih senang kita lakukan. Ada di antara orang yang memang kurang semangat dalam berzikir kecuali dengan suara yang nyaring. Sila berzikir dengan suara yang nyaring. Ada juga orang yang lebih khusyuk berzikir dalam diam. Ya, berzikir dalam diam. Dia berzikir dalam hati dalam keadaan diam. Okey, buat. Ada juga di antara kita yang mungkin lebih semangat berzikir sambil berlari. Tak ada masalah, larilah. Ada yang sambil berjalan, ya kan. Ada sambil panjat pokok misalnya, sambil panjat pokok, janji berzikir, itu je kan. Tujuan kita adalah berzikir. Pergerakan dalam berzikir bukanlah sesuatu syarat, tetapi merupakan satu cara untuk mencerdaskan diri dalam ibadah tersebut dan cara meniru ahli wajad jika niat itu betul. Maknanya para ulama telah membuat satu tradisi atau kebiasaan yang mana dia orang zaman dahulu lah, malah zaman sekarang pun ada lagi. Dia orang berzikir sambil bergoyang, bergerak. Allah, la ilaha illallah. Maka sebab yang melakukannya adalah orang-orang soleh, para aulia yang faham tentang hukum hakam, dan mereka telah merasai dan mengecapi natijah daripada berzikir sambil bergerak, maka tak ada salahnya kita ikuti mereka. Ya kan, kita contohi mereka. Ya. Seperti mana syair berkata, fatashabbahu illam takunu mithlahum innat tashabbuha bil kirami falahu. Ya. Teruslah seperti mereka, mencontohi mereka seperti mereka. Ya. Karena sesungguhnya menyerupai orang mulia adalah suatu kemuliaan, suatu kejayaan. Kalau kita tak mampu menjadi orang yang mulia, tak mampu menjadi orang yang pandai, ya, tak mampu menjadi ulama, ya, tak mampu menjadi aulia, maka kita tirulah ya cara hidup mereka. Mereka berzikir sambil berjalan, kita tiru, kita ikut. Sebab di situ ada sir, ada rahasia, ya, ada berkat. Kita tengok guru kita berzikir sambil diam, kita tirulah. Sebab di situ ada berkat, di situ juga ada rahasia. Ya. Yang masalah itu tak berzikir, ya kan? Itu je sebenarnya masalah dia, senang je. Tapi terkadang-kadang ada separuh manusia yang memang memang suka hidup dalam masalah. Sesuatu yang bukan masalah saja dia buat-buat menjadi masalah. Ya kan? Nah, itulah orang yang ya para ulama cakap, ya itulah miskin, orang yang rugi. Ya, orang yang celaka lah. Nauzubillah summa nauzubillah. Okey, kita telah mampu atau telah mengambil satu kesimpulan bahawa berzikir atau bergerak sambil berzikir hukumnya sekurang-kurangnya hukum asas dia adalah mubah, harus. Tetapi bila mana kita kurang semangat, ya kan, kurang semangat, lalu untuk membangkitkan semangat kita, ya, berzikir, kita kena berdiri, maka berdiri itu hukum dia bertukar menjadi sunnah. Ya, demikian juga ya sambil bergerak, bila mana dengan bergerak itu kita semakin semangat dan menghilangkan rasa ngantuk kita, menghilangkan rasa bosan kita,
maka bertukarlah hukum dia yang pada mulanya hukumnya mubah atau harus atau boleh dalam bahasa Indonesia, maka bertukar menjadi sunnah, sebab nak membangkitkan semangat kita, ya. Seperti mana yang telah saya sampaikan bahwa hukum itu akan senantiasa bertukar, berubah mengikut keadaan illat. Al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Hukum itu akan senantiasa bergulir, senantiasa berputar, ya, bertukar mengikut, ya, illat dia. Bila mana illat hukum ada, maka kewujudan illat itulah yang akan mencipta hukum. Tetapi bila mana illat daripada hukum itu hilang dan tiada, maka hukum itu pun akan hilang. Itulah kesimpulan daripada hukum berzikir sambil bergerak, sambil menari, sambil berjalan, sambil duduk, demikian juga yang lainnya. Hukum asas dia adalah mubah, tetapi boleh bertukar menjadi sunnah bila mana ada sesuatu yang menyebabkan itu janji kita agar kita berzikir, maka hukum dia bertukar menjadi sunnah, ya. Oke, seterusnya kita masuk pada pembahasan baru, tajuk baru, yaitu al-insyad was sama' fil masjid. Ya, bernasyid dan sama' di masjid, ya. Bernasyid ini maknanya membaca nasyid lah. Sama' maknanya berhimpun untuk mendengarkan, ya, lantunan-lantunan qasidah, ya, ataupun syair-syair. Ya, apa hukum dia? Nah, kita tengok kat sini. Al-insyadu was-sama'u fil masjid. An Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna minasy-syi'ri hikmatan. Wa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yanqulul labina minal qaum fi bina'il masjidi wa hum yartajizuna wa yaqul Allahumma la 'aisha illa 'aishul akhirah fansuril ansara wal muhajira. Seterusnya membahas tentang hukum, ya, nasyid dan sama' di masjid. Ya, di antara dalilnya ialah daripada Sayyidina Ka'ab, ya, Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala an, bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya dari syari itu terdapat hikmah. Nah, daripada ungkapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini telah boleh kita simpulkan, ambil suatu kesimpulan bahwa bersyair itu hukumnya harus, sekurang-kurangnya harus. Tak ada masalah, tak haram. Sebab kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya dalam syair itu ada hikmah, manakala hikmah ini adalah merupakan sesuatu yang kita kena cari. Bila mana sesuatu yang kita cari itu berada pada sesuatu, maka sesuatu itu adalah dikira sebagai sesuatu yang sekurang-kurangnya harus, ya kan? Ya. Seterusnya dalil yang kedua daripada Sayyidina Anas radhiyallahu taala an, bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat batu bata bersama para sahabat semasa pembinaan masjid, sedang mereka, ya, berrajas maknanya bersyair lah istilah kita, atau berdendang dengan syair, dengan kata-kata Allahumma la 'aisha illa 'aishul akhirah fansuril ansara wal muhajira. Wahai Tuhan kami, tiada kehidupan melainkan kehidupan akhirat, maka bantulah golongan Ansar dan Muhajirin. Nah, dalam hadis ini baginda Rasulullah SAW mencontohkan satu akhlak yang cukup mulia sebagai seorang pemimpin, yaitu beliau juga turun tangan, ikut terlibat dalam mengangkat batu bata, ya, ketika membina masjid. Ini merupakan akhlak yang luar biasa, yang akhlak seorang pemimpin yang cukup mulia, cukup luhur, yang pada saat ini kita tak jumpa. Ada mungkin, tapi kita jarang jumpa, kan, seorang pemimpin yang turun ke lapangan, turun ke tempat kerja untuk membantu rakyat dia. Ya, sekurang-kurangnya angkatlah 1 biji atau 2 biji janji kita terlibat dalam suatu kebaikan tersebut, sehingga akan memberikan contoh akhlak yang luhur dan mulia bagi masyarakat. Demikian juga untuk memasukkan rasa bahagia dan senang dalam hati orang yang terlibat dalam kerja itu. Coba kita kita bagi contoh lah. Kalau sekiranya ada seorang pemimpin dalam suatu kampung misalnya, ikut terlibat dalam gotong royong, Allahu Akbar, memang semangat kita, ya, bergotong royong kita semangat.
Kita akan kagum kepada dia, kita akan hormat kepada dia, kita akan semakin cinta dan semakin patuh dan tunduk pada pimpinan kita, pemimpin kita. Tapi kalau sekiranya ada pemimpin yang setakat goyang-goyang kaki, jangan. Kalau dalam bahasa Indonesia, ongkang-ongkang kaki, tunjuk-tunjuk, buat nih, jangan buat nih, angkat nih, jangan angkat nih. Orang akan semakin benci. Ya, orang tidak akan hormat kepada. Malah mungkin lebih daripada itu, orang tidak akan tunduk. Ya, bahkan mungkin orang akan melawan kepadanya. Adapun baginda Rasulullah SAW, walaupun beliau seorang yang paling mulia, seorang yang yang telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, derajat beliau kepada peringkat yang paling mulia, tapi beliau tetap menonjolkan sifat tawadhu beliau di hadapan para sahabat. Tangan beliau berlumpur, tangan beliau berdebu, ya, turut serta terlibatlah dalam apapun pekerjaan yang dilakukan oleh para sahabat. Ini diantara contoh yang beliau hadirkan, beliau zahirkan kepada kita sebagai seorang pemimpin yang mulia. Demikian juga ketika perang Khandaq sedang berlaku, pembangunan parit itu kan, baginda Rasulullah SAW juga turun, ya, dengan linggis atau apa istilah kita cangkul lah mungkin, ikut menyangkul, ya, menunjukkan kepada kita, menzahirkan kepada, mencontohkan kepada kita betapa tawaduknya beliau, ya, di hadapan para sahabat, walaupun beliau itu adalah makhluk dan hamba yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan hamba yang paling mulia. Adapun kita sekarang, Allahu Akbar, kebanyakan pemimpin kita itu setakat pandai menyuruh aja. Tangan dia takut kotor lah, takut berdebu, takut berlumpur. Adapun para pemimpin di zaman dahulu, ya, dari golongan para sahabat yang mendapatkan tarbiyah daripada baginda Rasulullah SAW, ketika mana ada pekerjaan atau gotong royong, tak ada perbezaan antara seorang pemimpin dan orang lainnya, sama aja, ikut bekerja, ya, ikut bekerja bersama-sama. Dan pemimpin seperti itulah yang akan dikenang sampai bila-bila masa. Adapun pemimpin yang sombong, yang congkak, demikian juga merasa jijik lah, ya, dengan debu, dengan lumpur, maka dia juga akan dikenang sebagai seorang pemimpin yang dalam bahasa Indonesia mandul, ya, tidak produktif. Walaupun sebenarnya mandul itu untuk perempuan, jangan. Tapi dalam istilah bahasa Indonesia, seseorang yang tidak produktif, ya, tidak mampu mencontohkan nilai-nilai kebaikan dan kemuliaan kepada orang lain, dipanggil sebagai gagal lah istilah kita. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Nah, itu pengajaran yang boleh kita ambil, pengajaran pertama yang boleh kita ambil hadis ini. Pengajaran yang kedua ialah kita dibenarkan untuk berdendang, untuk menyanyi lah, ya, dengan syair. Ya, yang mana dalam hadis ini baginda Rasulullah SAW mendengar para sahabat yang sedang berdendang, sedang, ya, istilah dia, dengan syair-syair yang membangkitkan semangat para sahabat untuk bergotong royong, untuk melakukan kerja-kerja pembinaan daripada masjid yang disebutkan dalam hadis ini. Seterusnya, wa an Salamah ibn al-Aqwa radhiyallahu ta'ala anhu qala kharajna ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam ila Khaybar fasirna laylan, faqala rajulun minal qawmi li'Amir ibn al-Aqwa ala tusmi'una min hunayhatika, wa kana Amir rajulan sya'iran fanazala yahdu bil qawmi wa yaqul Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faghfir fida'un laka maqtadaina wa thabbit al-aqdama illa qaina wa alqiyan sakinatan alaina inna idza siha bina ataina wa bis-siyahi awwalu alaina. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا السائق قالوا عامر بن الأقوى قال يرحمهم الله
Faqala rajulun minal qaum wajabat ya Rasulullah laula amta'tana bihi fa usiba al hadis. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hadis seterusnya daripada Salamah bin Aqwa radhiyallahu taala an. Beliau berkata, kami keluar bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju Khaybar. Khaybar ini bagian luar daripada kota Madinah, tempat berhimpunnya orang-orang Yahudi dan tempat berlakunya perang Khaybar melawan orang-orang Yahudi. Sedang kami berjalan pada waktu malam. Ya, maka berkata seorang lelaki pejuang daripada kaum kami kepada Amir bin Aqwa, tidakkah engkau ingin memperdengarkan kepada kami secebis syairmu? Maka Amir adalah dan Sayyidina Amir ini adalah seorang penyair. Maka dia pun turun dari tunggangannya dengan mendendangkan kepada kami dengan katanya dalam bentuk syair. Ya. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faghfir fida'ul laka maqtadaina wa thabbitil aqdama illa qaina wa alqiyan sakinatan alaina inna idza siha bina ataina wa bisyahi awwalu alaina. Wahai Tuhan kami, ya, sebelum kita baca syair ini, di sini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau hadis ini menerangkan kepada kita tentang sunnah, ya, melakukan perjalanan di malam hari. Sebab dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat melakukan perjalanan di malam hari. Ini merupakan suatu amalan yang sunnah yang senantiasa diamalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dalam hadis ini, ya, diterangkan kepada kita tentang perlunya kita berjalan di malam hari atau bepergian itu, ya, secara berjamaah. Jangan bila mana kita seorang misalkan ada masalah di tengah jalan, maka menjadi susahlah, ya, perjalanan kita. Tapi bila mana kita ramai, ya, kalau sekiranya ada yang sakit di antara kita, adalah orang lain yang boleh tolongkan. Ya, dan dalam hadis ini juga dijelaskan kepada kita sunnah mengajak sahabat-sahabat kita untuk melakukan safar, perjalanan jauh. Tujuannya apa? Tujuannya adalah diantaranya untuk menguji, ya, kejujuran kita dan keikhlasan kita dalam bersahabat. Ya. Kalau kita dalam perjalanan atau bermusafir, ya, akan nampak kan sifat-sifat asas kita itu. Ada di antara kita yang cuai, ya kan? Nampaklah kat situ. Yang mementingkan diri sendiri, ambil barang, setakat ambil barang dia aja, tak nak ambil barang kawan dia, ya kan? Jalan pun dia nak cepat-cepat meninggalkan kawan dia. Memang banyaklah kita akan tengok perangai sebenar daripada sahabat yang selama ini kita bersamanya. Oleh sebab itu kata para ulama, untuk menguji ataupun mencabar, mengetahui adakah seorang sahabat ini adalah seorang sahabat yang ikhlas dan jujur dalam bersahabat atau bersahabat dengan kita, maka cara mengujinya adalah dengan mengajak mereka untuk melakukan safar, perjalanan jauh, ya kan? Perjalanan jauh. Di perjalanan jauh itu selalunya kita mementingkan diri sendiri kan, ya, makan kita nak kenyang seorang-seorang. Apatah lagi kita tengok kawan kita itu agak malas misalkan, mestilah kita berpikir, dia ini malas, takkanlah saya tolong dia, saya pun ya letih, lelah, tak apalah, saya buat seorang-seorang aja. Akan nampaklah perangai sebenar diri kita ketika mana kita melakukan musafir. Adapun bila mana kita dalam keadaan hadar atau dalam keadaan tidak bermusafir, maka yang nampak adalah kepalsuan, selalunya kepalsuan, tak nampak keaslian kita, ya. Dan demikian juga seorang mursyid, seorang guru, untuk menguji ataupun untuk mengetahui secara mendalam adakah seorang murid ini adalah seorang murid yang jujur, yang ikhlas dalam bersuhbah, maka dia kena ajak murid-murid itu untuk melakukan safar atau perjalanan jauh untuk melihat, ya, sifat asal sebenar daripada muridnya. Ya, akan nampak semualah. Nampaklah yang di antara kita bersahabat yang suka tidur, yang suka makan, yang pemalas, yang malas mandi kan, nampak semua tuh. Yang kedekut, yang pemurah, semuanya nampak.
tes, coba aja, coba. Kita ajak kawan kita yang dah bertahun, kita cari kebenaran, cari kebenaran pula. Kita tes lah, kita uji adakah dia ini adalah seorang sahabat yang benar, yang ikhlas, yang jujur, ataupun mungkin berlakon lah macam itu kan. Ajak musafir, ya, pergi melancong, pergi berumrah bersama-sama, pergi umrah bersama-sama, atau pergi berziarah lah, berziarah makam, ya, ke negara-negara yang ya, masyhur. Contoh misal ke Mesir, ke Yaman kan, kita ajak pergi berziarah, ziarah para ulama, para aulia. Akan nampak sifat-sifat asas kita, sifat-sifat sebenar yang ada pada diri kita dan juga para sahabat kita. Ya Allah, nampaklah yang kedekut, ya kan? Yang mementingkan diri sendiri, ya, yang kuat makan, kuat tidur, malas mandi, nampak semua itu. Macam itu. Allahu Akbar. Itulah beberapa pengajaran yang baginda Rasulullah SAW ingin sampaikan melalui hadis ini. Seterusnya kita baca, kita terjemah daripada syair yang disebutkan tadi. Wahai Tuhan kami, kalaulah tidak keranamu, niscaya kami tidak mendapatkan hidayah. Maknanya dalam syair ini, sahabat ini ingin menyampaikan kepada kita semua bahwa hakikat hidayah itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun baginda Rasulullah SAW, beliau setakat sebagai wasilah saja. Ya. Walaupun memang dalam Al-Quran hidayah itu terbagi menjadi dua. Yang pertama adalah hidayah yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala seperti mana dalam suratul Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Kita terus memohon hidayah yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah hidayah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidayah yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala adalah hidayatul iman. Manakala hidayah yang datang melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana disebutkan dalam Al-Qur'an, wa innaka latahdi ila siratim mustaqim, dan sungguhnya engkau wahai Muhammad, kekasihku Muhammad, adalah seorang yang senantiasa memberikan hidayah ke jalan yang lurus. Ya, bila mana hidayah itu diidhofatkan atau disandarkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka yang dimaksud dalam hidayah itu adalah hidayatul irsyad, ya, hidayah petunjuk. Manakala apabila hidayah itu disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka yang dimaksud adalah hidayatul iman. Dalam syair ini penyair menjelaskan kepada kita bahwa hakikat hidayah itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Kalaulah tidak keranamu wahai Tuhan kami, niscaya kami tidak akan mendapatkan hidayah. Tidak bersedekah dan tidak pula melakukan sholat. Maknanya hidayah, ya, syariat, ya, tentang sholat, demikian juga tentang bersedekah, itu adalah merupakan murni datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah wasilah, penyampai, setakat penyampai. Maka ampunilah, ya, ya, tebusanmu terhadap apa yang dipohon, serta teguhkanlah kaki kami ketika bertemu musuh. Ya. Dalam syair ini seorang sahabat ini juga menjelaskan kepada kita bahwa di antara syair yang diperbolehkan atau yang tidak dikira sebagai syair yang haram, yaitu syair yang mengandung, ya, doa, demikian juga harapan serta permohonan, ya, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Selubungilah ketentraman ke atas diri kami apabila semboyan berkumandang kami segera menuju. Oleh itu bantulah kami, ya, dalam peperangan ini. Bantulah kami, maksudnya orang-orang muhajiri dan ansor. Hadis ini juga atau syair ini juga menunjukkan kepada kita, mengajarkan kepada kita bahwa perlu kita pada masa-masa tertentu bersenandung, ya, untuk membangkitkan semangat kita dalam melakukan suatu activity, sama ada gotong royong, sama ada bekerja, ya, adapun memandu, tak ada masalah kita sambil bersenandung dengan senandung yang mengandung pujian, demikian juga sanjungan kepada Allah Subhanahu wa taala, atau pujian dan sanjungan ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara ibadah yang cukup mulia.
Demikian juga menyanjung baginda Rasulullah SAW juga dikira sebagai ibadah yang mulia. Ya. Bukan macam apa yang dituduhkan oleh sekelompok orang yang mengatakan bahwa ya, menyanjung baginda Rasulullah SAW dikira sebagai sesuatu yang syirik. Berbeza antara menyanjung dan menyembah. Ketika mana kita menyanjung baginda Rasulullah SAW bukan bermakna kita sedang menyembah beliau. Ya, kita setakat menyanjung saja. Ya, dan sanjungan kita itu merupakan sanjungan yang kita sampaikan mengikut apa yang telah dicontohkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab sebelum kita menyanjung baginda Rasulullah SAW, maka Allah Subhanahu wa taala adalah zat pertama yang menyanjung baginda Rasulullah SAW. Maknanya ketika kita menyanjung baginda Rasulullah, memuji baginda Rasulullah SAW, kita sedang mencontohi apa yang telah dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah SAW, ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyanjung dan memuji baginda Rasulullah SAW dalam beberapa ayat dalam Al-Qur'an. Di antaranya dalam surat Al-Qalam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Wahai kasihku Muhammad, sungguh engkau berada di atas keluhuran budi pekerti yang agung. Itu adalah pujian dan sanjungan. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala memuji dan menyanjung baginda Rasulullah SAW, maka kita pun diperintahkan, ya kan? Ya. Apa yang dilakukan oleh baginda Rasul oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas baginda Rasulullah SAW dalam bentuk puji, kita ya, mengandung perintah kepada kita untuk menyanjung, demikian juga memuji baginda Rasulullah SAW seperti mana yang telah dicontohkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam kitab ini juga nanti akan dijelaskan dan dinakalkan beberapa hadis yang menceritakan bahwa baginda Rasulullah SAW bersama para sahabat menyediakan mimbar khas bagi Sayyidina Hasan di Masjid Nabawi ya, untuk menyampaikan sanjungan dan pujian beliau ke atas baginda Rasulullah SAW di hadapan baginda Rasulullah SAW dan juga di hadapan para sahabat. Lalu baginda Rasulullah SAW bertanya, siapa yang syair tadi? Ya, mereka menjawab, ya, beliau adalah Amir ibnu Aqwa. Baginda pun bersabda, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmatinya. Tiba-tiba seorang lelaki datang dari kalangan kaum berkata, semestinya ya, dia akan mati syahid. Wahai Rasulullah, memberikan kesempatan kepadanya. Maknanya ya, seolah-olah sahabat ini mengatakan, ya Rasulullah, dia adalah seorang sahabat yang semangat jihadnya berkobar. Ya, kalau sekiranya baginda Rasulullah SAW berkenan untuk ikut berperang, maka perbolehkanlah dia ikut berperang dan dia merindukan mati syahid. Itulah para sahabat zaman dahulu. Ya, mati syahid itu merupakan suatu kebanggaan dan suatu cita-cita yang hendak diwujudkan dalam kehidupan. Seterusnya, wan Sa'id bin al-Musayyib radhiyallahu taala an qala marra Umaru fil masjid wa Hassan yunshidu falahidhahu Umaru ay nadhara ilayhi nadhrata inkarin faqala kuntu unshidu wa fihi man huwa khairum mink yuridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma iltafata ila Abi Hurairah faqala unshiduka billah asami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ajib anni Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus qala na'am an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u li Hassan mimbaran fil masjid yaqumu alaihi qa'iman yufakhiru an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam inna Allah yu'ayyidu Hassana bi ruhil qudus ma nafaha wa awfakhara an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis seterusnya diriwayatkan daripada ya, Sa'ad bin Musayyab radhiyallahu taala an. Beliau berkata, Sayyidina Umar melalui suatu masjid sedang Sayyidina Hasan mendendangkan syair, lalu Sayyidina Umar mengerlingkan ya, mata ke arah beliau. Seorang Hasan ini adalah seorang sahabat yang sedang mendendangkan syair di suatu masjid. Yang pada masa itu Sayyidina Umar lalu ke masjid itu. Ya, Sayyidina Umar berhentilah dengar siapa yang berdendang syair nih. Lalu melihat
ke arah seorang sahabat yang bernama Hasan yang sedang mendendangkan syair. Lalu beliau melotot memandang dan dengan mata yang tajam, ya, memandang dan pandangan mata yang tajam sebagai ungkapan pengingkaran lah, ya. Lalu Sayyidina Hasan berkata, sebelum ini aku telah mendendangkan syair, ya, dan di situ terdapat insan yang jauh lebih mulia dan agung daripada dirimu, dibandingkan dirimu. Yang dimaksud beliau adalah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian aku berpaling kepada Abi Hurairah. Ya, beliau berkata, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kamu berdendang kerana Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah kamu mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda? Jawablah dariku, wahai Allah Subhanahu wa taala, ya, teguhkanlah dia dengan Jibril. Beliau benar. Hadis ini menjelaskan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan setakat membenarkan Sayyidina Hasan untuk bersyair dan berdendang syairnya, akan tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mendoakan Sayyidina Hasan agar senantiasa mendapatkan sokongan dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan doa dan, ya, bantuan daripada malaikat Jibril. Seterusnya daripada Siti Aisyah radhiyallahu taala anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan kepada Hasan, bagi Hasan, Sayyidina Hasan, mimbar di masjid. Ya, dia berdiri di atas mimbar tersebut untuk bermegah-megah tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini menjelaskan kepada kita bahwa hukumnya sunnah, ya, membuat satu tempat khas, ya, di masjid itu, ya, satu tempat khas, ya, yang dijadikan sebagai tempat berdiri seseorang, ya, untuk memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermegah-megah tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang telah dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman beliau, yang mana beliau meletakkan satu mimbar khas bagi Sayyidina Hasan untuk menyampaikan syair-syair pujian dan sanjungan serta rasa bangga beliau tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadapan baginda Rasulullah bersama para sahabat. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala meneguhkan Hasan dengan Ruhul Kudus, yaitu Jibril. Ya, selama mana dia menyebarkan atau bermegah-megah dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini, ya, adalah hadis yang menjelaskan kepada kita bahwa hukum bermegah-megah atau memuji dan menyanjung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah hukumnya sunnah dan dikira sebagai ibadah yang, ya, cukup mulia. Ya. Berbeza dengan apa yang dituduhkan oleh puak-puak, ya, Salafi Wahabi yang mengatakan bahwa, ya, memuji baginda Rasulullah, bermegah-megah tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah hukumnya syirik. Itu menurut mereka. Ya, tetapi menurut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, bermegah-megah atau berbangga-bangga tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang digalakkan, dan siapapun yang senantiasa memuji, menyanjung dan bermegah-megah tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia akan senantiasa mendapatkan doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kiranya Allah Subhanahu wa taala memberikan sokongan dan pertolongan, ya, dan didoakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya yaqulul allama as-Safaraini syarihu manzumatil adab wa fi riwayati Abi Bakr ibn al-Anbari anna Ka'ab ibn Zuhair lamma jaa, ya, taiban faqala qasidatahu al-masyhur bata su'adu qalbil yawma matbulu mutayyamun israha lam yufda makbulu, ya, ila awasala inna rasul sallallahu alaihi wasallam la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Rama sallallahu alaihi wasallam ilaihi burdatan kanat alaihi wa anna Muawiyah badala fiha 10,000 faqala ma kuntu la urisa bi sabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahada falamma mata Ka'ab. Seterusnya Al-Imam Al-Allama As-Safaraini radhiyallahu taala menghuraikan tentang manzumah adab yang menyebutkan daripada riwayat, ya, Sayyidina Abu Bakar bil Anbari bahwa ketika Ka'ab bin Zuhair datang dalam keadaan taubat, ya, menjumpai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyebut kasidahnya yang masyhur, yang bermaksud, wahai batas suat hatiku buntu, ya,
tak dapat kuterima meskipun ada lagi kesan ya, tinggalan rumahmu. Sehingga sampai kepada kata-kata beliau, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pedang yang senantiasa menerangi dan terhunus, ya, yang terbuat daripada besi hindi. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencampakkan burdah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadanya. Nah, di sini telah jelas bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, jawab Ka'ab, aku tidak akan mengorbankan dengan pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada siapapun. Ketika mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi hadiah burdah beliau ke atas Sayyidina Zuhair setelah mendengarkan syair pujian ya, ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Muawiyah datang berjumpa dengan Sayyidina Zuhair. Juallah burdah itu kepada saya, ya, 10.000 dinar. Tapi kata Zuhair, saya tidak akan ya mewariskan atau memberikan selendang atau hadiah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kepada siapapun. Apabila Sayyidina Ka'ab ya meninggal dunia, Muawiyah mengutus kepada keluarganya uang sebanyak 20.000, ya, lalu mengambil burdah tersebut daripada mereka. Tetapi setelah beliau meninggal dunia, maka burdah itu dibeli oleh Sayyidina Muawiyah dengan harga 20.000 dinar. Sehingga beliau berkata, apa yang terhasil daripada dendangan qasidah radhiyallahu taala di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pemberian burdah baginda kepada beliau ialah beberapa perkara. Yang pertama, ya, harus mendendangkan syair. Ya, mendendangkan syair itu merupakan sesuatu yang hukumnya harus. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, ya, mendengarkan syair di masjid. Maknanya kita boleh mendengarkan syair di masjid, walaupun di masjid tak ada masalah. Ya, kalau di Arab, ya biasalah selepas sholat Isya ada majelis zikir, di situ juga ada orang yang mendendangkan syair pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabat baginda. Yang ketiga adalah memberikan kepada pendendang syair, maknanya memberikan upahlah kepada seorang penyair yang memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ka'ab bin Zuhair. Ya. Setelah Sayyidina Ka'ab bin Zuhair ini menyelesaikan syair beliau, yang mana isi daripada syair itu adalah pujian dan sanjungan ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat burdah beliau dan mencampakkan, ya, memasangkan kepada Sayyidina Sayyidina Ka'ab bin Zuhair. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan beliau dan para sahabat pun merasa gembira dengan apa yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut. Allah Subhanahu wa taala a'la wa alam. Ya, cukup sekian yang boleh kita baca pada malam hari ini, sebab nampak lain tak oke. Insyaallah kita akan teruskan esok insyaallah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala